kena begitu tinggi sekali lah kerana dia dah berapa lama kan pengalaman dalam bidang politik kan. Jadi kita sama-sama lah menyokong. Sebenarnya saya ada dua pusat pada ketika itu, ada dua pusat khidmat. Yang dulu saya tak ada apa-apa status, saya turn to bilik gerakan. Hari ini saya nak umumkan bahawa mulai hari ini, maka dua-dua pusat, satu di Pekan Nanas dan bilikan pada ketika ini, satu di Pontian, kita akan buka semula sebagai pusat khidmat ahli parlimen untuk memberi kemudahan kepada semua penduduk di kawasan parlimen Tg Piai untuk datang untuk meminta apa-apalah, maknanya berkhidmatlah untuk mereka.